Mengenai op sanitasi awam di bawah seliaan KPKT ataupun Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, sejak 30 Mac 2020 telah melakukan sebanyak 2,790 operasi sanitasi awam di 105 zon termasuk di 30 zon merah. Semalam, sebanyak 163 operasi sanitasi telah pun dilaksanakan meliputi 56 zon di 11 negeri termasuk 49 kawasan di Perak, 37 kawasan di Johor. Operasi sanitasi semalam merangkumi 444 bangunan kerajaan, 64 tempat awam, 102 pusat perniagaan dan 10 pasaraya. Kita, saya dimaklumkan KPKT dan sebagainya menerima banyak permohonan daripada syarikat-syarikat yang ingin membuat program di bawah tanggungjawab sosial korporat mereka ataupun CSR. Kita mengalu-alukan syarikat-syarikat yang berminat untuk mengadakan sanitasi yang ditanggung oleh mereka di bawah program CSR mereka. Walaupun mereka perlu mengikut peraturan dan nasihat yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun KKM, dan sewaktu sanitasi awam dilaksanakan oleh mereka, mereka perlu dipantau oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia.